Belajar dari rumah semai itu nampol mula, nampol mana? Ya itu cakap pun pula sama, abe, bah, suka barang itu kudik bar. Arab suka barang itu kudik bar, tak kapan gaya orang kapan buat perkara di baca kah? Maria dia kudik pun gaul mana seperti ni sahaja, perempuan itu kudik bar. Yang ke teri bola, mana teri, yang lain ada warna tindak kali lintu apa? Rata leher mani ke amni berceri, dah kudian itu ke amni keluar. Ingin tu urutit panah 10 mani aje. Yang ingin tu naya lebar tu naya token board thali bangkala, setan mani panal 10 token pota. Aku buana, narsama solra token piece katenga, token piece setan eh, padana raya ruba, rendu mota phone tu kudu katia. Padana raya, takrama solra, pay blood test, urine test, anda test, anda test, leh itu tu bawa, leh itu tu bawa cuma ni panan de, token number panan de, please come, you nila cuma. Mr. Kumar, you missus check for no blood test, urine test, all of them positive. Congratulations, Mr. Kumar. You are fighting. Nesama. Amai musuh pelan. Ini macam mana? Naa, jualan kita tergaduh apa? Dah kemakan mata jualan hari kerja. Anda kalau tu le, masa marinda, kalau bi gaya purcuba tu, ni sulubah dari mana? Amni masa marker gulai, urgari ukur perada ya, udah yad biar segi, kumpulnya porduk kal mel kal potuk ukur perade, kerupu payadi bang maya, udah yad biar senji, biar kerjutuba, hidup lu gani kuntuba, kumunc kuar bode, video asal kute, nalla arau kima koran tu borak kumun kalau bi sonda, komeri geta pulla peta, ipa tak kerba solra, unga misses check penno, blood test. Okay, but blood circulation kau cak kami ada itu. Padahal orang white terukur, anak yaitu point itu ada itu. Kenapa anda dengan doktor? Sila tablet selesai kurangkan. Unga missus bed rest terukur. Take bed rest. Bed rest ni enna. Enna. Nalal malak pergi ke cinggil lu utle. Oh. Awan nalal kar ti ala tu orang kapur cokelat katian terkita. Abi. Anak orang pun biak terkita. Pergi ke cinta pakai mamiya. Cinta pakai ni amma. Kanne apple juice kudi. Sisi. Kanne air jus kuri, kanne boost kuri, kanne bone vita kuri, lalak, gopan jati orang dengan nana. Mata kamu jauh tu bohar barik, cuma komat tay tay barik para. Biar niaga atau kurus tu patu pulak, padan tu pulak petang tu semua kat sini. Nih waktu pulak petang kerja orang la cora selamat ramai. Anja panah melalui pulak pak mudi mah. Apa ni kira? Adanya ada panah kurus bo orang pulak orang biar dikira. Pendah pulak. Ipu under lecsha, unna rentu baru sekali cuma unna lecsha. Ingu bos deh. Ada unna, orang kalau tu leh balicha pulle. Ipa kiricha pulle. Orang kalau tu leh bonda orang pulle. Ipa orang kalau orang kiri pulle. Kiri pulle ya. Amala kiri janda pulle orang kalau. Unna ini doctor deh, cik. Kesehat unna doctor kekara. Unga ikatan mana kiri pulle mana? Panan mana kiri? Panan naapal ka. Namman sura orang. Panan di iru tenjek nala ni ramat terkazat. Ya beriya erat kai lekurunga. Awal itu mani pergi leh, itu kasih leh, tuai saratan tuju pulih itu kayu leh urut, pergi tu anggaran suli dah. Orang tu leh, koran tu leh, orang leh baca peram na, asmat tu leh, yuduk perasa orang ni kek kek mana? Apa? Tapi orang makalu, pulih orang makalu. Ida perasa orang boleh baca. Ama. Pon masa koran tu orang tu kena baca peram. Tapi orang leh, pulih orang leh, pulsa kerana hasil mereka kerana. Yang ke? Ni anda alu leh na, apa hasil ke? Alu leh, orang panah kerana dah mereka dah. Anak itu perisut itu gambar. Ya perih. Malah perasaan mana apa garam berangkatan ma? Eh. Nenjal perasaan mana pusing garam berangkatan ma? Apa mula perasaan mana? Nal gatu me. Nal aku mau pusing garam juli. Entah tu garam tu siapa. Ya bal ke arah deh. Bal ke ni ki kas lima narak mangge. Karuwa rai mudal kallar rai rai silar rai tayari perdun ge. Nada berapa ni? Oru boyja chole. Uraan ur pura yelir me kerbun chunna. Angga hari chandra narak katle. Bayaran bodoh kerana kekasihlah me, katna tar yang orang macam bodoh cale, apo kasihlah agama? Negeri kalangan yang orang tu pergi pergi ke macam tu, enggak pe, enggak ama, enggak jombakar eh, macam tu pergi tu, mana bodoh curi, apuni na, ayah orang panang katna, niing kalang orang tu pergi anda, ipa orang bandi utk ke berde, unggur curi lagi macam, ingge er curut bodoh pera, nada madum pergi utk maya, er 5000 Nama, orang yang lain ya pergi cari pun dari lepas kita. Mana raya makna sih? Tapi, adakah adu busang karya mana ni kali? Nada berapa? Adakah mana dia karya mana ini? Karya mana lagi nada kerana sih itu corang eh? Nada berapa orang leh Amerika abelah, orang golongan tu yang punya, apa dia orang tu anggama? Dan nanti nanti adi perih perih tuang anggama.
எந்திரி சாமி உனக்காக பல பேர் காத்துக்கிட்டு இருக்கிறாங்க, நீ படிச்சு இந்த நாட்டுக்கு அதிபர் ஆகணும் எந்திரிங்கன்னு எழுப்புவாங்களா? சப்பால குழந்தை எப்படி எழுப்புவாங்களா? இந்த நாடு குண்டு போட்டு வெட்டியா போச்சடா, உழைச்சாத்தான் சோறு சாமி, எந்திரிச்சு படிடா, அப்பத்தான் வேலை கிடைக்கு, போய் படிடான்னு சொல்லுவாங்களா? சொந்தம்னு சொல்றீங்களா? தமிழ்நாட்டுல பிள்ளைகள் எப்படி எழுப்புறாங்க காத்தால 7 மணிக்கு? அட சாணி முடிச்ச சாணினே எந்திரிச்சு தொலை, உனக்கு பெத்த நேரம் ஒரு உள்ள பத்திரத்தா கூட ஊர்ச்சல ஆடிட்டு போயிருக்கு. ஏழை காலத்து நேரம் வந்து உள்ள தூக்கி தொலைற 1.5 லட்சம் ரூபாய் கொண்டு போய் பரிசுமா இருக்க அலுவலம் இல்ல எங்களுக்கு, இது பேரு இன்னும் பேரு உனக்கு எல்லாம் கொண்டு போய் கவர்மெண்ட் பள்ளி கொடுத்து சேர்த்தாலும் கொப்பக்கார கொண்டு போய் பிரைவேட் ஏற்றிருக்கிற பாரு அவனை அடிக்க வரும்னு சொல்றீங்களே. இன்னைக்கு பிள்ளைகளுக்கு நல்ல வார்த்தை சொல்லி கொடுக்குறீங்க. பல நூல் படித்து நீ அறியும் செய்தி.